Itu. Saya tadi terbaca tentang Akta Anti Lompat Parti. Kita bawa Anti Lompat Parti pula eh. Uh, dan ada satu artikel yang dirilis saya tak tahu siapa yang tulis tu tapi di dalam Facebook dalam sorry dalam WhatsApp saya baca saya setuju dengan kenyataan tersebut sebab saya kata saya kata akta anti lompat parti ni akan bakal bakal jadi janji palsu ada orang kata isu di alam macam kau cakap cukai Sarawak Sarawak tak akan dapat cukai tu kau kata Dawak Sarawak dapat pun cukai dia kata macam tu ya Sarawak dapat cukai sebab Federal nak bagi untuk beli jiwa GPS PN tu bagi untuk beli jiwa GPS Supaya sokong dia Tapi daripada segi undang-undang Tak ada tak Maksudnya bukan satu kesalahan Kalau tiba-tiba Petronas tak nak bayar cukai tu Saya kata okay, Ada Kita boleh pertikaikan daripada segi undang-undang Dia boleh bawa Tak ada masalah Dan ha, Tak ada isu mengenai kepada perkara tersebut Bawa sama juga dengan Akta Anti-Lompat Parti Akta Anti-Lompat Parti ni eh, nak bagi tahu Penang dah buat Malah Sabah dulu pernah Kalau tersilap Sabah Pernah buat benda itu dibawa ke mahkamah Dan didapati bawa akta itu Bercanggah dengan perlembagaan 2019 Pakatan Harapan pernah nak propose benda ini Tetapi dibincangkan dan dikatakan tak boleh bawa Sebab bercanggah dengan perlembagaan Saya dah sebut perkara 43 Berkenaan dengan Perdana Menteri itu Boleh hilang majoriti Menyebabkan bahawa Bagaimana seorang Perdana Menteri itu hilang majoriti Hilang majoriti Dia hilang majoriti dengan cara apabila orang yang menyokong dia sebelum ini keluar daripada menyokong beliau. So bagaimana dia keluar daripada menyokong beliau dengan cara sama ada keluar parti ataupun bergerak atau berpindah ke kerusi pembangkang. Dia mungkin tak keluar parti. Tetapi dia berhenti menyokong Perdana Menteri. Now the moment dia berhenti menyokong Perdana Menteri adakah itu dikatakan sebagai lompat parti? Maka kalau itu dikatakan lompat parti, kan? katakanlah dia definisi undang-undang kata oh itu bukan lompat parti itu tak menyokong Perdana Menteri kalau macam tu senang je tak payah lompat parti tapi declare tak menyokong Perdana Menteri tak menyokong Perdana Menteri duduk dekat kerusi berkecuali dalam keadaan itu tak guna hantar akta anti lompat parti dia akan kata saya tak keluar parti pun bagaimana pula kalau dia dipecat daripada parti dia dipecat daripada parti disebabkan dia pergi ke bebas tadi tu dia dipecat bila dia dipecat dia masuk menyertai parti lain Adakah itu dikata lompat pati? Dia tak melompat, dia dipecat. So bagaimana? So banyak persoalan-persoalan ini yang sebenarnya uh, apa orang kata kena dibincangkan lebih dan diperhalusi. Sebab kalau kita berbicara tentang atal lompat pati itu sendiri, lompat pati itu adalah the very essence of democracy. The very essence of democracy adalah kebebasan untuk seseorang itu menentukan sokongan dia. Maka bila kita dah legalize maksudnya kita infringe kan kebebasan seseorang untuk menyatakan pendirian dia maka kita dah menekan ataupun kita dah memijak the very essence of demokrasi iaitu kebebasan the freedom of choice. Now, jangan salah faham eh. Hanya kerana dia ada bebas untuk melompat tidak bermakna saya tak akan panggil dia pengkhianat. Tu kita, kita kita kena uh, bezakan. Dia ada beza kenapa dia keluar? Contohnya mungkin kerana Uh, apa nama uh, Contohnya lah Parti dia tu dah menyeleweng ha, Parti dia tu rasuah Tak sependapat dia dengan parti dia Kerana parti dia tu jelas-jelas rasuah Kemudian dia lompat parti Adakah kita patut hukum dia? Contohnya ada orang daripada AMNO Contoh zaman Zaman uh, Muhyiddin Yassin Masa dia bersama dalam AMNO Timbalan Perdana Menteri pada waktu itu Dia kata 1MDB Saya tak tahan Saya lompat parti Katakanlah ada akta lompat parti Adakah pada waktu itu kita kata Muhyiddin Yassin itu bersalah? Hanya kerana dia mempertahankan bahawa itu adalah kriptokrasi, itu adalah rasuah, itu adalah penyalahgunaan dana, penyalahgunaan dana. So, jadi kita bermain dengan moral compass. So akhirnya undang-undang ni dia tak boleh tengok. Dia dia undang-undang ni kita kena buat perkataan dia, perkataan dia it must be uh, general enough dia boleh merangkumi banyak perkara tetapi specific enough sehingga kita boleh interpretasikan sedemikian Okay, dia general enough kita dia boleh encompass us a lot of things tetapi ada specification dia ada dia punya perincian sehingga kata kata dia ada, adalah kategori-kategori dia sendiri so dalam keadaan tersebut kita akan susah untuk nak menilai oh yang ni tak apa yang tu tak boleh yang ni tak boleh yang ni boleh so siapa kita nak mendefin bagaimana kita nak mendefinasikan perkara tersebut Azalina hari tu mencadangkan supaya kita buat referendum dia kata referendum ni adalah kita pergi ke kawasan YB tu kita tanya kepada rakyat patut ke tidak dia meletak jawatan Now itu tidak ada lagi uh, the working law tidak ada undang-undang yang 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 menyatakan demikian ada orang kata okey juga kalau buat macam tu tetapi masalahnya tak praktikal tak praktikal sebab apa banyak banyak kita nak tanya nak buat undi lagi sekali ke you know a lot of things a lot of uh, apa nama kata a lot of uh, kerja yang kita nak kena lakukan yang nak kita kena buat So macam mana kita nak buat is Itu saya kata tadi Lompat parti ni Kita kena tengok dulu apa masalah dia Apa problem dia Apa isu dia Sebab dia bukan isu lompat Hai, kita boleh kalau kalau kata ada, akta tersebut kata kelas satu hari nanti orang datang kepada saya is aku nak lompat ni is, tapi ada akta lompat parti so macam mana senang je minta parti kau pecat yang tak boleh melompat siapa kata tak boleh kena pecat betul tak <laughs> so kalau dia dipecat daripada parti Bagaimana kita kata dia melompat Betul Bagaimana kalau seseorang YB tu eh, Katakanlah Dia parti A Okay Dia tak suka dah dengan parti A ni Okay Dia tahu kalau dia lompat Maka dia akan kena penalize Berdasarkan akta tersebut So apa dia buat Dia kena lah Dia buat lah itu Buat ini Dia buat sesuatu Supaya parti pecat dia Eh, nah, supaya parti. Ataupun paling kurang dia kata saya declare, saya tak declare keluar parti. Tapi saya declare saya tak menyokong presiden. Whatever lah dia buatlah sesuatu. Sehingga akhirnya dia ambil tindakan disiplin dan dipecat. So dalam keadaan itu, dia tak tak dikatakan lompat parti. Lepas dia kena pecat, lepas tu dia masuklah parti satu lagi. Nah, setiap kali contohnya, setiap kali undian, contohnya dia pembangkang. Bila kerajaan buat usul, dia angkat tangan. Tak ada dalam akta mengatakan dia tak boleh angkat tangan. Melawan kata-kata parti dia sendiri. Bila parti dia angkat tangan, dia tak angkat tangan. Contoh. Bila parti menyokong, dia membangkang. Jadi parti dia pun bengang dengan dia. Apa kau ni? Kau nak kena pecat? Ha, pecat lah. Akhirnya dia dipecat. So dalam keadaan itu lompat parti ke tidak? So kadang-kadang kita bercakap. Bila, bila ini kadang-kadang kita ni terlalu short sighted tau. Short sighted. Oh, kita mesti buat akta lompat parti. Kita mesti buat akta lompat parti. Supaya yb kita tak melompat. Tapi kita tak pernah fikir. Daripada kaca mata orang yang bijak menipu ni. Kalau dia nak jadi penipu lah. Ha, so kedua itu kena tanya lawyer. Kat mana loophole? Itu loophole dia. Apa loophole dia dalam kes ini? Loophole dia mudah je. Tu saya kata tadi, dia tak perlu pelompat. Dia buat benda yang menyakitkan hati parti dia, Berjanggah dengan parti dia, akhirnya dia dipecat. So tidak ada peruntukan dalam anti lompat parti bahawa dia dipecat dianggap sebagai lompat parti. So dalam keadaan begitu macam mana? Dalam keadaan gitu macam mana? So, a lot of things. So, akhirnya sekarang ni, anta akta until empat parti ini hanya sekadar untuk nak menutup mulut orang sedangkan the working mechanism, mekanisme bergerak akta itu sendiri tak boleh nak dipakai. Perlembagaan dia bercanggah. Dia segi cara nak melaksana pun kita tak boleh nak laksana. Kita tak boleh nak laksanakan. Macam mana kita nak laksanakan perkara tersebut? Macam mana kita nak laksanakan perkara tersebut? Kita tengok ambil contoh Afif lah. Kita kata Afif Adakah Afif itu dia dah melompat eh daripada PKR dia pergi ke Bersatu. Akta anti lompat parti itu ada Pulau Pinang kenapa tak boleh dilaksanakan? Kenapa tak boleh diambil tindakan? Apa yang itu saya kata loophole situ ada. Loophole situ ada menyebabkan perkara itu sukar dan susah untuk dilakukan. Now. That is why it is essential penting sebenarnya untuk nak melihat kalau nak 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 managekan perkara ini dia nak mitigatekan Ha, kita nak nak memastikan perkara ini tak untuk memastikan orang takkan lompat parti tak mustahil akan berlaku dalam negara demokrasi kalau dia monarki negara komunis tu lain cerita lompat je tembak tak ada masalah lompat je tangkap masuk ISA tak ada isu sebab dia ada absolute power tetapi dalam demokrasi individu itu mempunyai hak mereka masing-masing kita tak boleh infringekan hak individu bukannya saya kata bukan saya menggalakkan lompat parti tu tetapi dalam buat satu undang-undang Jangan buat undang-undang separuh masa Hanya kerana nak puaskan hati orang Rakyat bising Apa ni YB mau lompat? Kita buat akta lompat parti Ah oh, kita pun buat Rupanya tak boleh implement Dah Tak boleh implement rupanya Tak boleh nak laksana Sebab yang saya dah nyatakan tadi So kalau tak boleh laksana ni macam mana? Nah let's go back to the drawing board Kenapa uh, Gang-gang ni semua setuju Akta anti lompat parti Sama ada mereka naif Naif Ataupun mereka tahu sebenarnya tak boleh nak laksana Tapi sebab nak tutup mulut rakyat Buat je lah Kita buat je lah tak apa Itu saya kata sebenarnya Kalau betul-betul kita nak bercakap tentang Akta, anti lompat parti ni Maksudnya bukan akta anti lompat parti Kita nak bercakap tentang Supaya orang tak lompat parti Ni saya nak bagi tahu Mana-mana parti pun Goes back Go back to the drawing board Haa pada permulaan kepada pemilihan calon itu sendiri Kita kena lihat yang itu kita kena lihat masa pemulaan calon itu dipilih Bagaimana calon itu dipilih Ciri-ciri mereka Siapa mereka Jangan hanya kerana dia orang lama Oh therefore kita kata ini boleh Kita boleh ambil dia ni No test dia dulu Tanya on the ground Dia ni boleh dipercayai atau tidak Saya ambil contoh Indra Mahkota Indra Mahkota Saifuddin Abdullah Tanya dengan Bang Hatta Tanya dengan Bang Hatta Bang Hatta daripada Indra Mahkota Saifuddin tu dulu orang boleh dipercayai tak masa dipilih. Tapi hanya kerana kita setia lah dengan parti. Bila parti dah pilih kita pun okey lah. Walaupun sebenarnya grassroot tak suka dia. So tanya dengan grassroots siapa orang yang sepatutnya dipilih. Jangan hanya kerana dia ada datuk, dia ada PhD, dia ada degree dalam ni dia dia dia, dia ramai apa dia ada NGO mom, oh, kita pilih dia. No. Go back to the grassroots, tanya cabang, tanya ahli, buat research. Itu tugas JPRP Jawatan Kuasa Pemilihan Raya, Pilihan Raya. Jangan hanya tengok qualification dia saja. I guess itu penting. Sebab itu dalam kepimpinan ni dia ada dua ciri. Yang pertama, competency, competency. Ha? kemampuan dia. Dia mesti ada sekurang-kurangnya kalau PKR ni dia mesti ada diploma sekurang-kurangnya ataupun equivalent to diploma STPM ke ataupun dia ada pengalaman kerja di mana layak untuk dia nak nak memikul jawatan tersebut walaupun dia tidak ada diploma. Contohnya dia, dah, dia tak ada diploma SPM Tapi dah 30 tahun jadi businessman Menguruskan syarikat-syarikat besar CEO katakan Contoh tak ada pun Dia ada dia ada syarikat dia sendiri Dengan lebih beratus ribuan pekerja Okey lah dia layak Itu satu Okey Ciri dia, kompetensi, kita tengok. Betul, kita tak menafikan. Kesihatan, itu pun kita tengok juga. Tak ada penyakit-penyakit yang, yang orang kata apa, meng, boleh, yelah, penyakit-penyakit, tiba-tiba nanti esok meninggal sebab sakit jantung. Meninggal, tu ajal. Tetapi dalam masa sama kita kurangkan risiko-risiko itu. Kalau boleh sihat tubuh badan lah senang cerita. Ha. Kemudian di samping kita tengok kompetensi itu ciri pertama. Ciri kedua kita kena tengok trust. Boleh dipercayai atau tidak. So macam mana kita nak tahu orang tu boleh dipercayai atau tidak. Ni saya cerita. Caranya jangan tanya dia. Uh, saya nak tanya tuan, tuan ni boleh dipercayai atau tidak? Mestilah dia kata dia boleh dipercayai. Seribu juta persen saya ni boleh dipercayai. No. Buat kajian Go to the ground Tanya orang bawah What do you think of him? Kalau daripada 10 orang 9 orang kutuk dia 9 orang ahli kutuk dia Daripada 100 orang 90 kutuk dia Kita tahulah dia tu tak boleh Jangan pergi tanya orang yang support dia Tanya orang yang neutral Jangan tanya musuh dia Jangan tanya musuh dia Jangan tanya orang support dia Dua-dua ni ekstrim Mestilah Yang kalau tanya musuh Tanya musuh saya Semua saya jahat Tanya orang sokong saya Semua saya baik Tapi tanya orang yang dekat grassroots itu kita tahu taklah natural tapi orang biasa. Kita tanya macam mana. Kita get orang kata apa macam referendum jugalah. Macam referendum. Bagaimana pendapat mereka tentang calon ini. Secara umum dia. Dan baru kita akan dapat insyaAllah mengurangkanlah risiko dia berlompat. Mengurangkan. Bukan nak kata dia takkan lompat langsung. Mengurangkan risiko. Yalah kadang-kadang bila 10 juta, 20 juta ada depan mata kadang-kadang <tuh> lemau juga eh bergegar kepala lutut eh bila dapat tawaran-tawaran tersebut